Okay. So, saya share entire screen dulu. Okay. Uh, jadi, kita... Uh saya memang tak sempat tanya lagi lah sebab minggu ni kami mula sibuk eh Saya uh, mendraft soalan assignment dan ada beberapa meeting lah Tapi saya dah tengok juga so uh, in this session maksudnya sesi petang ni Saya akan secara random lah uh, tengok mana-mana lap -mana report Nasib lah nama siapa yang naik eh Okay baik kita lihat MD15 dulu uh, So MD15 ada pelajar MD15 kat sini? Ada madam. Ah, okey. Jadi ah, ini adalah yang pelajar-pelajar dah submit ya. Okey. Jadi ah, saya nak tanya dulu ni. Saya rasa yang si Yunus ni memang dia dah tukar tukar ke uh, ah, aliran ni sebab tu dia dituju. Siti Aisyah ada Siti Aisha. Ada Siti Aisyah Emily 15. Ada? Siti Aisyah ada? Ada tak? Ah pelajar-pelajar MD15 respon ada tak nama pelajar Siti Aisyah dalam gulah awak ni? Ada madam. Ah mana Siti Aisyah saya nampak dia dah masuk tadi. Siti Aisyah ada tak? Kalau tak ada tulis uh, tak mic tulis dekat chat box lah. Sebab saya tengok ni eh, tak ada lab report submit. Ha. Okay saya bukan nak ni ya eh, tapi ini adalah benda yang kena submit. Saya tak tahulah masalah teknikal ke apa tapi kalau pelajar tu submit saya akan ada dua benda kat sini. Satu yang yang kopi uh, yang saya bagi pada pelajar followed by dengan uh, satu lagi yang pelajar submit. Okay uh, jadi tolong eh Siti Aisyah ni. Apa-apa masalah tolong PM saya. Okay next kita pergi kepada pelajar seterusnya. Okey, uh, sekejap. Saya rasa saya dah dah set tadi siapa saya nak saya nak panggil. Okey, uh, kita tengok yang turn in. Sebab 18 turn in, uh, MD 15 ni 19 orang. Uh, jadi maksudnya ah uh, memang betul lah seorang tak ada, tak hantar. Okey, uh, siapa eh saya nak ni? Hmm. Saya nak tengok Iqbal lah. Iqbal ada Iqbal Ada tak Iqbal? Ah, ha, Iqbal ada tak? Dia kalau tak respon, tolonglah type dekat chat box tu. Ah, ha, saya ni nak membetulkan apa kesilapan yang pelajar buat. Ah, ha, ke tak masuk lagi, saya pun tak tahulah. Ada tak uh, ni? Iqbal dah masuk belum? Seorang tolong tengok nama dia. Ada? Ada tak nama dekat-dekat tu? Ha? Tengah chat jap. Ha. Tak ada. Tak ada? Tak. Okay tak apa mungkin uh, mungkin dia dah PM saya saya tak perasan. Okay siapa lagi ya? Uh, Rahman. Abdul Rahman ada? Ada ada. Ah ha, okey okey. Ah. Ha. Yang uh, ya, bila saya tegur eh, dalam dalam uh, meet ni maksudnya lab report tak ada ke you kena ambil tindakan. Uh, kalau tak macam tu lah untuk lab report yang akan datang. Eh tak submit on time. Uh, kalau dia tak submit on time memang you punya tu tak akan masuk pada uh, pada yang ni lah maksudnya dia akan tulis missing juga. Maksudnya kalau you terlambat. Okay so kat sini saya nak tunjuk lah eh. Sebab kalau saya tak tegur sekarang uh, Nanti akan jadi macam-macam masalah untuk lab report yang akan datang Okey. So ini lab report si Rohman ni uh, okey Uh, alright, baik saya ada tengok seorang lagi lah tadi Tapi untuk Rahman ni dia betul Maksudnya dia menggunakan learning outcome yang sepatutnya Sebab ada learning outcome untuk eksperimen Ada learning outcome untuk pre-lab uh, Jadi untuk pre-lab punya learning outcomes tak sama eh learning outcomes untuk pre-lab tu banyak tak silap saya ada tiga ke ada empat Aa, jadi yang ni betul lah okay saya tengok kat sini lengkap okay nama saya pun betul uh, dia sign and then the date submission tu okay title ni sepatutnya tak ada masalah ini betul ini betul jadi saya rasa rata-rata pelajar buat lebih kurang lah Aa, cuma nanti dekat bawah tu okay yang ini bila saya tengok uh, passive sentence okay Okay, fully added. Alright. Sebab you kena biasakan buat report. Ah, uh, sebab itu kena ni. Okay. Baik. Ah, uh, so dari segi uh, writing the procedures uh, betul. Okay. Ah, uh, sekarang saya nak tengok kepada analyzing data. So data saya dah beri. So saya akan check bahagian sini lah. Hega tak boleh masuk mid. Okay. Nanti suruh. Kenapa dia tak boleh masuk mid? Kenapa dia tak boleh masuk mid? Tahu, madam, dia cakap dalam group dia tak boleh masuk. Apa maksud dia tak boleh masuk? Ah, ha, line dia tak okey ke apa ke? Azura dia PM saya, bukan PM kawan-kawan. Ah, ha, itu cara kita eh. Cara kita uh, untuk attend class ke, uh, unable to attend class mesti inform pada lecturers. Okay, so ini semua dah ada. Jadi I'm looking for mass of zinc chloride. Jadi sepatutnya memang inilah jawapannya. Ini kita dah bincang juga. Okay, betul. Okay, uh, jadi cara penulisan. Okay, dekat sini eh. Ni apa ni Rohman? Star ni apa Rohman? Darab, darab. Ah, ha? Oh darab. Kenapa tak tak tulis uh, X je? Awak guna star eh? Uh, ya. Ah ha, buat je macam ni darab darab 5 X X. Ah ha, macam ni kadang-kadang ada orang tak faham. Okay So kalau tengok kat sini dia berdarab 5 betul sini 8. Ah ha, jadi nampak tak cara ki bila you buat report, saya akan baca report tu macam mana saya nak baca. Ha, kan? Okay, sebenarnya ada banyak caralah. lah. Kita ada camp equation dan sebagainya. Tapi untuk level awak ni, tak perlulah sampai tahap saya nak suruh install equation. Can you add me in the mid? Si Hega ni. Dia dah masuk belum? Rasa saya dah memang dah suruh join semua dah. Ah. Ha. Semua dah on dah ni. Ha, so dia masuk. Okey sekejap eh kelas. Ada gangguan ni. Okey. So nampak eh skrin. Ha, Kejap saya besarkan sikit lagi. Ha, jadinya. So. Uh, bila awak dapat. Saya akan tengok yang ni. Ini sepatutnya dilengkapkan. Tinggal isi je. Okay lepas tu yang ni pun lebih kurang sama macam saya uh, guide awak untuk first experiment banyak saya guide lah. Okay you ceritakan nampak eh cara kita nak tulis report, the way we write the report. Okay ini betul semua. Okay and then mesti compare from the calculation the experiment for The experiment formula unit is Zn5Cl8 Whereas the theoretical formula is Zncl2 uh, Tanya Hega tu dah masuk belum? Saya rasa dah boleh masuk Okay ini error, uh, errors yang saya minta. There might be some errors uh, occurred while conducting the experiment. Okay, ada macam-macam lah. Okay, boleh bagi tiga ke empat. Okay, salah satunya the zinc powder is not pure or might be not pure. Oh, betul. The zinc powder did not fully reacted. Boleh diterima. Okay, and then bila kita kata overheating. Overheating, saya kata hari tu kita tak boleh buat pemanasan lampau. Okay, jadi maksudnya memang kita boleh loss, kita akan uh, ada error in mass dari segi dari segi uh, apa ni uh, mass of zinc chloride due to overheating pun diterima. Okay, so uh, ini antara yang kawan awak tulis lah. The errors can be overcome by this following step. Okay, nampak? Okay yang pertama dia kata sebab ini bila nak overcome the errors kita boleh refer kepada precaution step yang lepas saya ada mention. Okay you boleh refer dalam prosedur. Uh, first the the hydrochloric acid must be added slowly. So add hydrochloric acid slowly for the reaction to occur completely. Uh, ataupun sebenarnya kita boleh add hydrochloric acid slowly. Okay. Uh, to avoid. Okay. Atau to avoid. Okay. Uh, formation uh sorry, bukan formation uh, to avoid vigorous ha, vigorous formation of bubbles vigorous kan nanti uh, bubble tu dia tiba-tiba macam pembentukan kan, bubble tu terlalu uh, marah tau macam uh, reactive sangat banyak sangat bubble tu terhasil jadi itu akan menyebabkan some of the zinc chloride akan splatter. Uh, so bila splatter nanti dia akan hilang formation uh, of bubbles. Eh, uh, So ini antaranya lah. Tapi saya boleh terima lah jawapan kawan awak ni. Okay control the heating process so that overheating does not happen. Boleh juga ataupun kita boleh tulis uh, control uh, avoid overheating pun boleh juga. Eh, Okay, cooling the sample accordingly. Ah, Rohman, apa maksud cooling the sample accordingly like let it reach the room temperature and put it a lid on? Apa maksudnya? Uh, maksudnya tunggu sampai sejuk betul-betul baru tutup kot. Apa pula kot? Kenapa ada kot pula? Ah, Rohman? ko nak cakap kod kan. Cooling the sample accordingly like let it reach the room temperature ataupun you boleh tulis je. Ayat paling mudah sebab ini macam macam mm tak berapa jelas tak sampai. Allow the uh, crucible and its content. Apa kelas tak sambung ayat ni? Its content. To what? To cool to room temperature. Kucu. Ah, okey, boleh juga. Okey, so ini satu cara. Okey, lepas tu kita tengok eh. The zinc chloride can be synthesized from a reaction between zinc powder and hydrochloric acid. Ini adalah conclusion. Okey, because if you refer to the first learning outcome. Kalau kita refer kepada learning outcome yang pertama, we are going to synthesize a zinc chloride compound. So macam mana kita dapat synthesize zinc chloride compound? Ah, kita menjawab Uh, then comes the, the zinc chloride compound can be Synthesis from a reaction between zinc powder And hydrochloric acid, okay, correct Okay, uh, the second learning outcomes uh, Determine the formula unit Of zinc chloride, the formula unit Of zinc chloride obtained from the experiment Is ZnCl8 Okay, good, betul Okay, next Uh, explain, uh, this is the answers for exercise. Exercises, ada uh, there are three questions. Okay, ini pun saya dah beri jawapan free-free. Explain why the content is not weak while it is still hot because the content, uh, because stable reading will not be achieved. Betul juga. Okay, the crucible needs to be Oh, explain why the crucible needs to be covered during cooling process. The crucible needs to be covered during cooling process during cooling to avoid the absorption of, of moisture. Ataupun mungkin pelajar tu kata zinc chloride. Okay, zinc chloride is apa sifat dia kelas? Apa sifat dia itu? Hygroscopic. Ah, ha, hygroscopic. Plus, the crucible. Ah, okay. Needs to be covered. To be covered. Ah, to what? Ah, to avoid ataupun to avoid the absorption of the moisture. Ah, uh, maksudnya kita ceritakan juga sifat hygroscopic tu pun diterima. Itu lagi baguslah sebenarnya. Okay and lastly write a balanced chemical equation. Okay bagi pelajar yang submit lab report dengan menaip. Saya ni nak ajar benda yang betul. Maksudnya bila kita submit dengan type kita kena belajar macam mana kita nak tulis equation, kita nak tulis chemical formula betul-betul. So you have to dapatkan apa orang kata study atau dapatkan experience macam mana nak tulis ni so maksudnya ZnCl2 ah uh, 2 ni subscript ah betullah ni cara si Rahman ni tulis uh, the best way kita letak dia punya face sekali zinc powder tu solid and hydrochloric acid is aqueous zinc chloride aqueous hydrogen gas aqueous in terms of phases and balance dua-dua betul Uh, jadi tak ada masalah kat sini, kat sini overall okay, good untuk Rohman punya. Jadi sekejap eh saya kena hmm, save, ni dah save. Okay tak ada masalah. Okay next saya nak pergi siapa punya eh. Okay sekejap ada soalan lagi tadi saya dah aim. Uh, Mira buka-buka-buka. Bukan aim apa saya nak hmm, Sekejap eh, sekejap. Hegar dah masuk kan? ah, Nadia tu Natasha. Dah ada Nadia tu. Haa. Ah. okey. Nadia lah ada? Tak nampak lah dia punya ni. Dia, dia angkat tangan eh? Okey, ah uh, lepas ni nanti kan kalau bolehlah kalau ada mikro ah uh, bukan mikrofon ah uh, earphone ke headphone tolong pakai ya uh, kalau tak ada nanti kita kena kena ambil masa untuk ni sebab kadang-kadang saya nak nak suruh pelajar cakap ataupun discuss so sampai bila kita tak nak bercakap ni dalam kelas kan ah uh, okey baiklah uh, so tengok eh saya bukan nak mencari kesilapan sebenarnya saya nak tegur benda yang salah okey saya dah tandakan tadi sikit apa yang awak nampak dekat learning outcomes uh, Nadia ni? Nadia tu Latasha ni. Apa yang you nampak? Kenapa saya bulatkan? Any response? Uh, ah. Safety precaution. Safety precaution? Yang itu ke? Ah, uh, ya. Okay. You nampak safety precaution tu tapi ada benda saya nak cakap kat situ. Apa agak-agaknya? Uh, Ah uh, tu bukan objektif eksperimen ni. Kan? Eh? Tak ikut lab mana. Ini Ah ini adalah ah Nadia tu datang pun yang lain eh. Ini adalah uh, learning outcomes untuk pick sebab masa pre kan kita belajar define the terms compound, formula unit, empirical formula Tapi bila kita buat eksperimen secara virtual minggu lepas There are two objective, apa dia? To synthesize zinc chloride and to determine the formula unit of zinc chloride Jadi yang ini bukan bukan dia punya learning outcomes for the experiment Okay, ah, jadi kena alert sebab kita ada dua kan eh, Atul ah, Kita ada dua, satu pre-lab, satu lagi eksperimen punya learning outcomes Okay Alright, so yang itu saya nak uh, maksudnya pelajar kena alert Okay, cara dia tulis uh, apa ni Prosedur so far okay, tak ada masalah Okay Eh Sekejap ah, Nadia Tul Oh Nadia Tul Ataupun yang lain lah, saya pun tak tahulah dia ada ke tak Apa, apa yang, awak rasa apa saya nak komen kat sini Dia punya result tu tak full, tak lengkap. Okey, tu satu. Okey. 53.07.04 tolak 0.2506 eh. Ah, Okey. So maksudnya ini adalah ah, betul yang ni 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 ni. Bukan saya bagi ke? Saya rasa saya, saya bagi kan tinggal ini je kan. Sebab oh, kalau kita tak bagi ni macam ah macam mana nak kira yang ni? Ah Nadia Tul. Ah yang lain pun alert eh. Ah. ah saya memang check benda-benda ni. Alright. Okay. Jadi yang ini jangan hantar kerja yang tak lengkap. Okay, hantar kerja, hantar betul-betul. Apa yang kita submit tu menunjukkan kualiti kita sebenarnya. Okay, so this is uh, dia cari moles and then mole ratio, dia tunjukkan jalan kerja. This one. Okay. Okay. Zinc chloride is synthesized from the reaction. Okey dia cerita. Apa ni? Sekejap saya besarkan sikit. Bukan saya tak nampak. Saya nak share kat student. Zinc chloride is synthesized from the reaction between zinc powder and hydrochloric acid. HCl, betul. Apa ni? Aluminium aqua solution Oh zinc chloride? Ini, ini, ini. Awak baca apa ni? Kalau yang saya bulatkan tu aluminium kan? AL kan? Tahu tak kelas? Haa uh -uh. ha. Apa asal bulat timbul AL ni? Haa Tolong uh, Please be careful eh Dia apa benda? Aluminium eco Solution Saya rasa oh, dia N. nak tulis And Equal sepatutnya kan? Haa So bila dia salah tulis Dia akan memberi maksud yang berbeza Okay Yang kedua ni apa rasanya Awak rasa saya nak komen? Yang ni lengkap. Tak lengkap. Okey, dia kata okay, satu you kata tak balance. Okey, dia kata the chemical equation is as follows. Dia nak cerita pasal atas ni tau. Zinc powder react with uh, hydrochloric acid produces zinc chloride and hydrogen gas. Adakah betul equation bagi reaction yang dia nyatakan? Tak. Tak, tak uh, salah. Dia dia tunjuk sebenarnya zinc ni bukan boleh react dengan klorin gas pun dia masih zinc react dengan HCl itu tu ha dapat apa zinc chloride secara teorinya and uh, apa tu hydrogen, hydrogen. gas kalau yes. tak muat uh, hydrogen gas yes. okey uh, lepas tu kita balancekan macam biasalah bila balancekan kat sini apa dua kan ah uh, so letak face so yang ini tolong eh ya, alert ni siapa ni Nadia tu Natasha yang lain pun sama Okey, lepas tu yang ini saya rasa sama je, dengan saya tulis, okey, zinc powder might be not pure, ni error saya, Okeylah, lah betul lah, ha, ni sama macam skema jawapan lah kot. Okey, zinc chloride is hygroscopic, okey, loss of mass, uh, loss of mass of zinc chloride due overheating. Tadi saya dah bincang betul, loss of zinc chloride compound, uh, ni pun sama macam skema, mungkin dapat daripada kelakar lain ataupun dia berusaha lah dapat, tak kisahlah, yang penting pembelajaran berlaku. Okey lepas tu dia kata zip powder is not really uh, not reacted fully. Okey betul juga. Boleh lah. Okey. The errors can be overcome by the this following. Okey ya ini pun saya dah uh, respond dalam uh, sample yang pertama tadi yang Rohman punya tu. HCl must be added slowly to avoid vigorous formation of bubbles. Okey. Ha, betul maksudnya kenapa kita nak tambahkan hydrochloric acid tu slowly sebab kita nak kurangkan penghasilan hydrogen gas tu secara vigorous sebab bila dia vigorous uh, zinc chloride aqueous tu dia akan terpercik tau terpercik bila terpercik maksudnya boleh loss juga kat situ so bila loss ataupun uh, dia dah terkeluar daripada crucible mass of zinc chloride nanti pun akan ada error Okay, uh, so betul lah. Okay, heating process must be control lah. Ni pun sama ayat skema. Okay, kita kena kawal sebab kita tak nak lakukan overheating. Bila ada overheating, kita akan dapat air in mass. Okay, ini pun samalah tadi. Uh, dengan yang Rahman, Rahman cakap tadi lah, cooling the sample accordingly. Saya rasa kita boleh tulis lebih baik lah. Allow the crucible is content to cool to room temperature. That is the better, sen uh, better sentence. Okay, baik next. Zinc chloride, the conclusion, zinc chloride can be synthesized from reaction between zinc powder and hydrochloric acid Okay, yang ini dia nyatakan uh, what is the chemical ataupun formula unit obtained from the experiment Okay, yang ini pun betul sebab ke kenapa saya tunjuk kadang-kadang benda yang dah ada jawapan pun salah Eh, Okay, the crucible must be covered during cooling process to avoid absorption Ini pun saya dah tunjuk tadi uh, better way nak tulis jawapan Ini betul Okay Ah, jadi uh, tolong eh, si mana-mana uh, pelajar yang dah nampak Eh sama pula macam cara aku jawab ah, contohnya macam tu tak lengkap Tolong untuk next eksperimen, tolong buat lebih baik Okay saya perlukan satu lagi sampel Lepas tu kita pergi kepada uh, pre-lab eksperimen dua ya eh. Okay rasa-rasa nak kelah mana ya eh? Ya kan Ya yeah? okay Ya yeah, suci Ya tanya boleh tak yang soalan dan equation tu kan kalau tak ada keadaan salah ya yeah. okey bila kita belajar dalam kimia okey bila kita mendalami bidang kimia actually uh, phases fasa tu very important okey sebab bila kita baca equation itu kita tahu oh tindak balas itu uh, phase uh, reactant tu fasa dia apa jadi Uh, bila kita buat equation sepatutnya seelok-eloknya ada phase. Tapi saya ada dah sebut hari tu kan. Uh, di peringkat awal ini pelajar kena mula gain knowledge phases untuk setiap reactant. Tapi di peringkat awal ni tak tulis fasa pun tak apa. Nanti bila chapter 6 memang dah wajib. Chapter 6 uh, equation mesti ada phase. Kalau tak ada phase dia akan membawa maksud yang berbeza. Uh, di peringkat awal ini you kena belajar untuk tahulah contoh zinc powder. Powder mesti solid. Uh, kalau klorin. Klorin mesti Cl2. Klorin sekarang ni wujud dalam keadaan gas. Okay. Uh, kalau pelajar tu buat Cl, salah lah. Dia mesti Cl2. Uh, so sekarang ni adalah proses menambah menambah ilmu. Okay. Saya nak pergi satu lagi contoh. MD14. Uh, saya nak tengok Razin Chan punya lah. Razin ada? Ayah, tak ada mic lagi. Okay. Sekejap eh. Okay. Baik. Okey. Sekejap dia loading. Okey, baik. So this is uh the lab report of uh, daripada Razin. Kita okay, tajuk betul. Okey, uh learning outcomes betul. Introduction saya dah beri. Roughly saya tengok kat sini dia punya procedure betul. Okey, good. Okey. And then uh, ni pun samalah. The mess is recorded. Okay, ini data saya nak check dia punya mass of uh, zinc chloride 0.4668 gram betul, ini pun betul. Okay, good. Okay, so jalan kerja pelajar ni mengira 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 formula unit. Okay, mass dia dah masukkan betul. Apa yang salah ni Razin? Oh, saya tahu. Ah, rasa-rasa ada sesiapa nak komen tak? Cuba tekan -kan calculator sama-sama, tekan -kan calculator, kirakan mol zinc tu dulu. Berapa mol zinc sepatutnya? And mol chlorine. Mol chlorine. Ah, mol zinc berapa? Kalau awak kita tekan -kan calculator, tengok data yang ni, sepatutnya dapat berapa mole? dia, respon kelas lebih kurang berapa, berapa? 0.038 0.0383 lebih kurang kan yeah. ataupun kalau standard form saya buat 3.831 darab 10 kuasa 3.312 lah eh okey Darab sepuluh kuasa negatif tiga. Okey, cuba kira kat untuk klorin pula. Zero point. Six, six point zero nine times ten power of negative three. Ah, ha, six point zero nine. Okey, okey zero. Katalah sepuluh negatif tiga. Okey. Kalau awak tengok kat sini, nampak tak kesan kita round off mole? Nampak tak kesan? Sebab pelajar ni Razin ni dia telah round off. 3.832 darat 10 negatif 3 dia round off kepada 0.004 0.004 Okay jadi nampak tak bila dia cari mole ratio Dia cari mole ratio kat sini dia akan dapat satu kan Ah, Tapi dekat sini ni affected dekat sini Sebab kita akan bagi mole yang paling sikit betul Betul. Ah, ha, jadi bila dia ambil, dia pelajar dia ambil mol tu sebagai 0.004, dia akan dapat kat sini 1.5. Sedangkan kalau kita ambil figure itu, saya pun tekan kalkulator eh. 6.090 10^-3 2 10^-3. negatif ha, Ah, kita akan dapat kalau kita buat Okey, saya nak betulkan kat sini eh. Kalau saya buat uh, 6.090 darab 10 kuasa negatif 3 bahagi 3.832 darab 10 negatif 3, kita akan dapat kat sini 1.589. Di mana 1.589 itu sudah menghampiri 1.6. Betul? Betul tak kelas? Betul. Ah, ha, lepas tu nak dapat whole number kita darab 5. Betul? Betul. Ah, so bila 1.6 ini kita darab 5, ah dia akan dapat lebih kurang Lapan. 8. Ah, so Razin, tolong ah ni ya, yang lain pun alert. Mol kita ambil lah ah, T paling sikit 3 tu bagus. Ah, 4 decimal places lagi bagus Ataupun four significant figures pun bagus ah, Jangan terus round off Sebab kesannya macam ni Kesannya adalah seperti yang uh, Sample jawapan ini Maksudnya dia akan menyebabkan Error So jawapan tu sangat jauh Jadi kalau dalam PSPM Okay Uh, dalam PSPM boleh berlaku macam ni ya. Eh? Uh, Kadang-kadang bila, bila disebabkan uh, kecuaian pelajar round off ni, jawapan akhir tu terus tak terima. Tolak satu markah. Jadi satu markah adalah, satu markah adalah membawa kepada perubahan grade. Okey, satu markah membawa perubahan grade. Decimal places tak cukup. Apa maksud decimal places tak cukup ni Razin? Saya baca ni. ah kalau saya tengok tu round off tu you dah telah round off tiga file tiga tu okay kalau masalah like, Razin you, you PM saya sebabnya saya nak dengar suara bila bercakap macam ni ah so bila macam tu, saya tak boleh nak communicate dengan baik okay baiklah kelas eh jadi ah satu lagi sampel lah satu lagi sampel oh belum ni tak ada lagi sekejap eh sekejap Uh, ah, okay, so yang ini kita tengok So tolong eh pelajar uh, ah, Apa saya nak komen, agak-agak apa saya nak komen Ni betul. Apa saya nak komen kat nombor dua ni? So, eh. Ya. Mesti. Ah tu satu lah. Ah satu tak lengkap. Equation tu tak balance. Unbalanced equation disebabkan tak ada hydrogen. Satu lagi. Error ni kan? Sebab ini cara kita menulis equation. Saya faham raja ni baru, baru, mungkin barulah nak buat guna typing ni. So lepas ni semua kena alert. Maksudnya kita kena ikut cara yang betul walaupun menggunakan apa-apa peranti. Okay. Nak guna handphone ke apa ke mesti mewakili gunakan arrow yang betul. Nampaklah bentuk tu arrow bukan equals. Kalau macam ni takkan saya nak baca zinc tambah klorin, uh, zinc react with chlorine equals zinc chloride. Kan tak sama. Tak sama maksudnya. Okay. Ah, so itu satu contoh. Okey sekejap. Okey ni betul. Ah ini tadi dah salah lah. Maksudnya kat sini ni sebab dia punya pengiraan salah. Sepatutnya semua pelajar memang akan dapat ZL5CL8 sebab data sama. Okey, zinc metal. The zinc met, Ah okey, kita guna zinc metal ke kita guna zinc powder? Zinc powder. Ah, ha, zinc, zinc powder. Zinc metal. Metal tu logam dia kepingan. Contoh kepingan zinc. Ah, ha, itu zinc metal. Okay. Baik. Zinc chloride is hygroscopic. Ah, ha, okay. Bolehlah. So kalau yang A ni berapa tepat jawapan ni. Sebab dia not related to the experiment. Ah, ha, so contoh yang lain boleh tambah macam uh, sampel-sampel yang lain. Okay. The errors can be overcome by Okay, ini ha, sama macam tadi jawapan Nadia tu dulu. The experiment is, is performed in a film cupboard. Eh bukan the whole bukan the whole process kita buat kat film cupboard. Dekat mana yang kita kena buat kat film cupboard kelas? Kalau kita tengok precaution step, step mana yang sepatutnya kita buat kat film cupboard? Heating. Heating tu satu. Sebelum tu ada satu. Yang dia kata uh, ni. Wet hydrogen can cause explosion kan? Ah, uh, so dia suggest itu buat dekat fume cupboard So yang yeah, ini tak tak berapa tak berapa tepat lah ni Razin Ah, uh, the experiment is perfect betul You tengok video tu dia buat dekat fume cupboard sebab kita punya hot plate tu kita letak dekat fume cupboard Tapi not all the steps involve kita buat dekat fume cupboard Haa uh, so boleh pilih uh, yang lain lah Apa tadi contoh ceklas Uh, contoh, control the heating process To avoid splattering and uh, Melting, ataupun The crucible and its content uh, Must be, apa, it's a lot to cool To room temperature pun boleh juga uh, Yang ini dia tak berapa clear sebenarnya, bukan saya kata Salah, uh, not clear uh, Tak berapa jelas uh, Experiment ini memang kena buat Kat fume cupboard ke, tak semua step Okay, okay so this is the conclusion uh, Yang ini conclusionnya Merujuk kepada zinc chloride Yang salah tadilah Okay, sebab kita kena nyatakan kesimpulan daripada apa yang kita dapat. Hygroscopic. Hygroscopic. Ah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, betul. Ini salah. Ejaan. High gross. Okay, thank you Siti Merwati. High copic. Bukan hydroscopic. Ah, the spelling. Eh, spelling ni penting. Kalau salah, salah. Ah, cuma yang ni saya anggap you masih belajar lah. Okay. Okey, sekejap tengok kat sini. Okey, tak ada lagi. Okey, last saya nak ambil satu sampel daripada daripada MD13. Ah, tolong eh Siti Aisyah MD15 nanti PM saya. Ah, kerja mesti submit. So kalau ada masalah bagi tahu PM. Okey, siapa eh? Hmm sekejap. Ya saya jarang sebut namanya Umar hari ni tak ada. Uh, awak rasa uh, MD13 nak, nak saya pilih siapa? Ah, uh, MD13 tak ada respon dia takut nanti nama dia naik pula. Ah uh, nak pilih siapa ni? Siapa-siapa aje. -siapa ah uh, siapa-siapa saya nak pilih Ashraf lah. Ashraf ada? Oh. Ashraf ada? ada ada ada. Ha ah, ada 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 ada. Okey. Okey, sekejap. Ah, uh, kita tengok di sini. Macam mana permainan je ni? Okey, sekejap eh. Lepas ni kita pergi pre-lab. Faham kan niat saya kenapa saya nak tunjuk ni? Ah, uh, okey. So, uh, ni okey lah. Okey. Ah, uh, okey kalau you hantar pdf dalam bentuk gambar pastikan tak blur eh? ha, sebab ada juga pelajar yang sebelum ni dia hantar blur so blur tu maksudnya mungkin goyang ke apa jadi saya tak boleh nak baca tulisan ni masih boleh baca lagi lah ni okey baik next uh, saya tengok dia punya prosedur betul ni saya, saya tak return lagi eh? yang saya dah tanda depan mata ni saya tak return lagi nanti saya return okey okey Haa, ah, duhai. Okey. Ini betul tak ni 0.4668 sebab data sama. Jadi saya kena check pelajar ni kira betul ke tak. Okey, betul. Okey, mas dia dah masukkan. Okey, sebenarnya saya nak komen eh. Kalau awak nampak kawan awak ni, dia bila salah, dia potong sekali. Dulu masa saya belajar kan, masa saya juga pelajar uh, kat universiti, Profesor-profesor ni uh, memang mengajar kita lah. Dia kata bila kita uh, menggunakan data eksperimen, dilarang menggunakan apa correction masa tu correction, correction tape tak ada lagi liquid paper ah ha, dia kata kalau salah memang kita potong sekali macam ni dan tulis yang betul dekat sebelah sebab kalau kita guna correction tape biasanya ada maksud yang berbeza mungkin kita menipu data Uh, eh, dari segi integriti lah kat situ. Ha, uh, so bila macam ni saya tak kisah. Maksudnya pelajar tu potong sekali macam ni, dia tulis yang betul lah. Okay. Saya tak nak pelajar tu macam ni, ha, uh, contoh macam apa tu kan comot-comot tu saya tak nak. Itu langsung jadi tak kemas lah. Okay. Uh, nampak eh pelajar eh. Maksudnya kalau macam ni saya boleh terima lah kalau you hantar uh, secara tulis tangan macam ni. Okay. In terms of mole, betul, betul. Uh, jadi yang ini Nampak? Okay. Beza tadi uh, dengan jawapan siapa yang round off tu. Okay. Alright. Jadi betul kat sini. So this is the zinc chloride punya formula. Sekejap saya besarkan sikit. Okay. Okay. Jadi yang ini lebih kurang macam saya ajar. Okay. Tengok equation dia. Okay. Yang ni contoh pelajar ni tak tulis face. Aa, di peringkat awal saya okey lagi lah cuma kita sekarang kena belajar kena tahu Yang ni tadi saya kata apa? Oh zinc powder solid Hydrochloric acid mesti aqueous Zinc chloride yang mula-mula kita dapat sebelum kita panaskan aqueous Hydrogen gas mesti H2 Aa, Jadi sekarang ni adalah masa awak menimba ilmu untuk tahu benda-benda ini Okay Aa, sekarang ni tak apa lagi lah Okay baik saya tak kata salah betul ni jawapan si Ashraf ni Okay lepas tu kita dapat yang solid form Okay. Lepas tu dia compare experimental data uh, formula unit dapat apa. This is theoretical. Okay. Betul. Okay. Lebih kurang sama je. Uh, okay. Zinc chloride is hygroscopic. Might, uh, zinc powder might not be pure. Okay. Apa lagi? Uh, dia kata zinc powder does not react completely with hydrochloric acid solution. Hydrochloric acid was added too fast. Uh, so kalau you tambah terlalu cepat, apa kesannya? Haa, jadi maksudnya some of the, mungkin kena sambung, sum of zinc chloride haa, uh, zinc chloride eh, Aa, mungkin boleh hilang lah, kan? Loss. Haa, loss, maksudnya dia terpecit splatter, during splattering ataupun semasa dia haa, uh, vigorous, uh, penambahan asid tu terlalu cepat, jadi Zinc chloride tu telah terhasil. So dia dah terpecik dan akan hilang. Hilang ataupun ter, apa, terpecik keluar. Maksudnya lost in mass lah. Okey tapi ayat tu kena baiki. Okey error dia apa? Sorry overcome dia apa? Okey betul. Okey betul. Reposition the chemical material in the appropriate place. Apa ni Ashraf? Letak balik bahan kimia di tempat yang betul. Betul ke Ashraf? Ah. Okay, bila kita kata er, how to overcome the errors, error yang kita yang kita kena sorry, cara how to, to overcome the errors tu mestilah yang akan sepatutnya kalau kita tak buat akan memberi kesan kepada result eksperimen kita. Adakah kalau kita tak letak balik chemical tu dekat tempatnya akan memberi kesan kepada result kita, Ashraf? Tak, tak, tak. Ha, jadi yang ini tak berapa sesuai. Dia mesti overcome yang sepatutnya kalau tak buat, kena uh, memberi ataupun affected kepada kita punya result. Okay ya, eh? kelas. yang lain pun samalah. Saya harap boleh terima eh uh, apa cadangan saya. Okay, so this is the conclusion. Okay, the mass is not stable when it is still hot. Okay, betul. Okay, to avoid. Okay. to avoid impurities from air to combine with the compound and to be assured the products are in their solid state and then heat will cause it to apa ni and then heat will cause it to melt okey sekarang ni dia tanya explain why the crucible must uh, needs to be covered kenapa kita kena tutup okey ada sesiapa nak respon rasanya dah banyak kali jawapannya ni macam nak kata salah tapi tak menjawab soalan sebenarnya Ashraf jawapan awak ni tak menjawab soalan apa sebenarnya jawapannya tadi kelas? Untuk apa? To avoid, avoid absorb, absorption. Ya, yeah, to avoid absorption. Absorption. Penyerapan of moisture. ah ha, Itu yang utama. Okay. Bukan pasal impurities. Boleh Ashraf ya? Eh? boleh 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 ah okey for next experiment please be careful and this is the the last answer okey so so far saya dah tengok beberapa sample jadi yang lain tolong eh tolong a uh, ni tolong uh, alert bukan saya tak tanda awak punya saya akan tanda nanti saya akan uh, return sekali okey any question tentang experiment tu any question tak ada okey so kalau tak ada Amen. good Yes, yes, hang up. Uh, let's uh, see we've done. Yes, pardon. Uh, ma'am, ah, let's see if ah, we did something wrong. Uh, okay, we did. Yeah, we have corrections, means we have to send it back with it. Yang, yang saya dah tanda ke belum? Uh, I mean, we already uh, sent to you, we already, yeah, uh, okay, your assignments, right. Yes betul tapi contoh so, you punya you punya lab report saya haven't marked it right betul tak ya yeah, yes ah so maksud you you nak buat pembetulan yang yeah. yang sebelum saya tanda ataupun yang selepas saya tanda ah uh, sebelum lepas i mean we have to do oh, and send it back to you kalau okey kalau saya dah tanda kelas eh kalau saya dah tanda and return to you tak payah buat correction sebab kat situ saya dah komen dan saya akan tunjuk lively macam ni kan ah uh, yes. tapi kalau eh ni sebelum saya uh, sebelum saya uh, apa ke submit saya belum saya tanda sebab contoh macam hega punya saya tak saya memang tak tanda lagi saya memang baru tanda lively ni tadi ah uh, jadi kalau rasa ada yang salah tolong answer, uh, submit semula lah Uh, boleh set kan, boleh submit semula uh, yeah, sure, uh, Okay, alright, thank you, thank you Okay yeah. Baik, so sekarang saya nak pergi kepada uh, Pre-lab Okay, sekejap eh, pasal saya Stop sharing tadi Wah oh, tapi memang betul pun kena stop sharing dulu uh, Okay, sekejap Saya blur pula tiba-tiba nak buat apa Okay uh, Sekejap Iskandar sabar saya tahu dah left, left, left tu kan Okay, sekejap saya nak tengok tu dah masuk belum saya punya slide. Okay, okay we will continue our session uh, with pre-lab experiment 2. The title of the experiment is Acid-Based Titration, Determination of the Concentration of Hydrochloric Acid Solution. Okay, so basically uh, you pernah dengar the word titration here. Okay, so bila kita cakap titration, bahasa Melayu dia pentitratan. Kita, bila kita sebut titrate ataupun titration, biasanya pelajar masih ingat acid base. Ha, titrate, lepas dia apa? Saya ada bucat, mesti ada clinical mesti, mesti ada indicator tambah. Ha, nak, nak ada ah, ada perubahan warna. Okay, lepas tu biasanya bila saya tanya pelajar apa indikator kita guna dalam titration. Okay, boleh tak pelajar bagi saya contoh uh, example of Uh, indicators uh, which is used in titration from your previous knowledge. Indikator tu penunjuk maksud dia. Ha. Ah. Dah dengar kan indikator? Apa contoh indikator yang biasa kita guna dalam titration? Phenolphthale? Potassium permanganate. Apa? Manganit permanganate? Uh, Ashraf betul. Awak cakap tu eh? Ah, Okay Err uh, Kalau you kata Polisi Permanent Dia melibatkan Redox Strain uh, Redox titration maksudnya dia ada oxidizing agent Dia ada reducing agent But for now, for today Kita akan belajar acid based titration Ha. So maksudnya tindak balas antara asid dengan base biasanya memang kita gunakan Phenolphthalein sebagai indikator ha, Tapi ada lagi indikator yang lain so biasanya bila sebut Phenolphthalein ni pelajar akan tahulah dia punya color changes so apa Okay, okay. so for this experiment okay Learning outcomes for this pre-lab ha, ini kalau kita tengok dia punya learning outcome ni banyak Ini adalah learning outcome untuk pre-lab okay so first students should be able to define molarity in standard solution state the use of standard solution describe preparation of standard solution of oxalic acid differentiate between end point and equivalence point okay explain the precautions required due titration. and from this session tiny players should be able to calculate the concentration of hydrochloric acid solution in acid-based titration so kitten what experiment Uh, titration tu minggu depan. Jadi kalau you tengok sini asas tentang titration kita kena faham. Pelajar mesti faham pasal standard solution, equivalence point, end point. Lepas tu yang bawah tu yang penting lah antaranya. Nak kira pula. Dapat data nak kira kan. Okay. Jadi uh, basically when we talk about titration, this, uh, this how the apparatus uh, was set up. Maksudnya macam ni lah cara kita set up secara asasnya. And what is titration? It is a laboratory technique used to determine the concentration of solution using another solution with a known concentration. Okay, titration ni bila kita sebutkan ni adalah satu kaedah uh, scientific yang kita buat dalam makmal, kita, yang mana kita nak tentukan concentration segi larutan yang kita tahu dengan syarat kalau untuk kita tahu konsentrasinya. contoh contoh ah uh, contoh dalam ni kat saya letak ah uh, hydrochloric acid saya tak tahu berapa molar and then dalam urea ni saya ada sodium hydroxide and given to to me that says 0.20 molar so macam mana saya nak tentukan concentration of hydrochloric acid ini saya boleh gunakan titration saya boleh buat titration saya dapatkan data beberapa kali So nanti daripada data itu kita akan buat pengiraan Uh, jadi barulah kita boleh kira what is the concentration of hydrochloric acid Jadi ini maksud titration okay? Uh, to determine concentration of a solution using another solution with a known concentration Saya tahu concentration sodium hydroxide tapi saya tak tahu concentration HCl So saya boleh tentukan lah okay? Itu secara asasnya Okay next uh, saya tak nak baca satu sangat ni. Tapi saya nak terangkan saja bila kita sebut standards in acid base titration, standard itu maksudnya bahasa Melayu piawai. So mungkin pelajar pernah dengar dulu kat sekolah larutan piawai. Pernah dengar tak larutan piawai? Ya, pernah. Ah, pernah kan? Okey, larutan piawai. Okey. So maksudnya what is uh, in in English, larutan piawai itu adalah standard solution. Uh, so when we do acid base titration, dia mesti ada standard solution kat situ. Okay. Sebab, sebab itu, ini adalah daripada manual lah saya crop. One of the solution involved in a titration is used as standard solution. Salah satu daripada larutan yang terlibat dalam titration digunakan sebagai standard solution. Okay, what is standard solution? Standard solution ni adalah uh, solution yang kita tahu accurately dia punya concentration. Uh, contoh kat sini tadi, yang saya saya lukis eh yang mana awak, awak awak, rasa standard solution ah yang mana awak awak rasa standard solution hydrochloric acid ke sodium hydroxide sebab standard solution sodium hydroxide okay, we mean yes correct good sodium hydroxide because we know the uh, concentration of sodium hydroxide precisely ataupun accurately. Uh, jadi bila kita ada standard solution, we know the standard solution, kita boleh tentukan other uh, other solution punya concentration uh, by using titration. Okay. Jadi uh, dalam part ini dia ada 4. Saya tak nak ceritakan dulu part tu hari ini dengan detail sangat sebab nanti tak cukup masa sebab kita kena pergi kepada konsep dulu. Konsep acid-based titration. Okay. Okay. Dan bila kita buat titration, okay, awak boleh recall balik pengalaman awak eh, from your previous experience. Okay. Uh, biasa awak dapat yang macam mana? Termasuk pelajar-pelajar yang SEM3 ni. Okay, biasa you buat titration kalau guna phenolphthalein. Okay, phenolphthalein ni. Phenolphthalein. Bila kita letak dia dalam acid. Okay, kita letak dia dalam acid. Dia colorless. Okay, colorless. Tapi bila kita lakukan titration, dia akan jadi pale pink, perubahan warna. Ini perubahan warna. Tapi kalau phenolphthalein itu kita letak dalam base, dia terus jadi pink uh, pink dulu tau. Ah, uh, Bila kita titrate, the color changes adalah kepada colorless. Okay, berdasarkan pengalaman awak, kalau yang awak biasanya dapat dalam titration yang mana satu? Yang yang kiri ke yang kanan? Ah. Yang mana satu? Pernah guna tak? Ke, ke tahun lepas tak dapat buat? Sebab pandemik. Okey. Baiklah tak apa. Biasanya kalau pengalaman saya yang lepas bila pelajar-pelajar ni masuk dan bila kita start eksperimen titration diorang akan excited bila dapat warna yang saya starkan ni. Ah, tapi saya nak tanyalah uh, ah, Ashraf. Ashraf ada kan? Ashraf. Ya, yeah, madam. Ha. Biasa ya, dulu buat, buat apa? Masa tak trade. Dia ping-ping kat cair gitu. Ya, ya saya tunjuk dia ke? Yang ni ke? Ha, ah, ya, yeah, ya betul madam. Terang lagi ha. madam. Ha, oh, maksudnya awak dapat lagi bagus lah. Ha, ni saya ambil gambar dari internet. Ha, sebenarnya yang warna ini adalah yang accurate ataupun lagi pale. ah ha, jadi sekarang saya nak terangkan tentang equivalence point and end point. Okay, saya pergi dulu kepada end point. End point adalah yang ini. Okay, what is uh, end point? Okay, end point adalah the point at which the indicator changes the color. Okay, uh, bila kita kata end point, end point bahasa Melayu dia takat akhir. Saya kena sebut bahasa Melayu lah. Mungkin ada pelajar sebelum ni guru BM kan. Okay, takat akhir. So apa yang dikatakan takat akhir? When the indicator, the point takat di mana indikator berubah warna. So bila kita buat titration, kita akan stop bila indikator itu berubah warna. Ah ha, berubah warna macam mana? Ha, depends apa dalam conical flask. Ha, kalau dalam conical flask kita tu tadi acid, from colorless dia mesti jadi pale pink. That is a good end point. Tapi kalau dalam conical flask kita base, from pink jadi colorless. Itu end point. Kalau equivalence point, equivalence point ni adalah the point at which the ah uh, the apa eh, saya tak suka guna ayat yang atas eh. Ayat ini terlalu terlalu susah untuk pelajar faham. Uh, ayat yang first paragraph ni, yeah, first sentence tu. So. so equivalence point is the point at which uh, the number of moles acid reacted with base adalah equivalent secara stoichiometry. Uh, maksudnya number of acid dan base adalah secara, secara stoichiometry. Itu kita panggil equivalence point dan equivalence point ni kita tak nampak dengan mata kasar. Okay. Kita tak nampak dengan mata kasar masa kita buat eksperimen. Kita kena diberitahu oleh indikator. Sebab itu indikator menunjukkan kita baru saja melepasi equivalence point. Okay. Itulah secara asas yang saya boleh bagi tahu terlebih dahulu. Okay and for this reaction, uh, for this experiment, Uh, later on, eh? maksudnya nanti bila kita buat eksperimen, you may refer to this lab manual. Equation telah diberikan. Okay, nanti saya terangkan jugalah. Okay. Baiklah. Uh, kita tengok dulu video. Dah baca belum prosedur kelas? Dah baca prosedur belum? Hello. Anybody? Anybody? Ah, okay. So kalau dah ada berapa part? Experiment dulu ni ada berapa part? ID. Okay, there are three parts. For part is preparation of standard solution. Saya saya faham ya sebab kita bukan buat secara real eksperimen ni. Tapi we try we try our oh, best lah. Kita cuba yang terbaik eh untuk buat secara virtual. So first kita akan prepare standard solution. Okay. So standard solution Uh, apa standard solution yang kita nak prepare ni sebenarnya? We are going to prepare uh, uh, oxalic acid solution. Macam mana saya tahu? Sebab you baca procedure tu dia kata uh, way to the nearest 0.0001 gram about 3.00 gram of hydrated oxalic acid in a 50 ml beaker. Bila pelajar tengok video tu yang dah tengok dia nampak pensyarah tu yang berseriman dia timbang hydrated oxalic acid. Hydrated calibrated mark kat sini. Jadi mata kita ni bila tengok ni dekat sini ni mata kita mesti dua lima kosong mililiter. Kalau seratus, seratus lah. Okey. Ha, jadinya itu secara asas stopper and shake the flask to obtain a homogeneous solution. Calculate the concentration of the standard ozalic acid di mana bila kita tahu mass kita boleh kira mol. Bila kita tahu mol. Hello dengar tak suara saya kelas? Madam lag. Hello? Sambil sangkut madam. Oh lag eh? Sekejap, sekejap, sekejap. Ah ha, sekejap, internet tak okey ni? Sekejap. Sekejap eh, sekejap. Alah, hai. pasal pasal saya disconnect. Okey dah, dah nampak muka saya tak? Hello. Nampak, nampak. Nampak, nampak media. Hello. Ah, ah suara dua suara sangkut-sangkut tak? Tak. Nampak. Sekarang suara saya sangkut tak? Ah. Ha ah, itulah kadang-kadang masalah ni. Okey okey, saya pergi dengan cepat. Okey. Ah, itulah masalahnya eh saya tadi, tadi dah plan nak record video je tapi ada ada benda saya nak cakap secara live kan okey a uh, okey so uh, uh, apa yang kita nak buat ni kita kena prepare dulu standard solution of oxalic acid lepas tu kita akan guna oxalic acid itu pada part B part B ah ha, part B okey kita akan guna dalam part B to standardize the 0.2 molar sodium hydroxide solution okey Ah, ha, Lepas tu, maksudnya kita nak buat macam mana standardization Kita mesti lakukan titration Yang ini saya terangkan kemudian, titration So part B kita akan titrate Berapa kali kita akan titrate uh, secara umumnya empat kali Okay, maksudnya empat kali ni kita ada gross Gross reading And then first reading Second reading And third reading Okay, ha, saya nak mengelakkan ke, apa ni internet wifi saya tak okey ni. Okey, lepas tu ini prosedur dia. Part C, kita akan lakukan sekali lagi titration tapi tak guna ozalic acid. Kita akan gunakan sodium hydroxide and hydrochloric acid pula. Ha, ah, pun sama juga titration. Empat kali. Okey, sekejap eh. Rejoin. Saya tadi dah dekat tab ni muka saya dah tak ada dah. Okey. Baik. So now kita tengok video ah, Tengok video kejap Nanti saya terangkan juga Stop sharing, stop presenting Okay, okay, come on, come on, come on ah, Okay, tap Okay ah, First uh, Sekejap, saya nak handle Buret dulu ke, apa benda Okay, bagian ni dululah Sekejap, sekejap Okay, so apa yang terpapar dalam video ini actually uh, pesyarah tu dia menimbang eh, where the solute which is hydrated oxalic acid uh, tak semestinya tepat 3.00 gram sebab dia dah sebut Weigh to the nearest 0.001 gram. Uh, jadi kalau you tengok kat sini apa yang appear pada screen penimbang tu 3.002 gram. Uh, itu adalah mass of hydrated oxalic acid yang ditimbang untuk dilarutkan menggunakan distilled water. Oh, okey, tak habis lagi rupanya. Okey. Okey. Kalau awak tengok, dia sebut tadi uh, at approximately 30 ml distilled water ke dalam beaker tu tadi. So, bila awak tengok sekejap eh. Bila awak tengok Pesara ni dia tak measure pun. Dia tak sukat pun 30 ml. Maksudnya saya bukan nak prepare larutan tu dalam beaker ni. Saya akan prepare dengan tepat dalam volumetric flask. So, 30 ml ni tujuannya untuk apa ya kelas? Awak rasa 30 ml ni kenapa pesara tu tak sukat? Kenapa dia boleh main tambah macam tu jadi distilled water? Apa tujuan kita tambah 30 ml water tu? Any response? To dissolve the oxalic acid only. Yes, good. Weighing. To dissolve the oxalic acid only kita nak larutkan dia terlebih dahulu kita hanya perlu tambah sedikit di sirup water sebab itu kalau saya bila buat eksperimen ini secara uh, realitinya saya memang cukup marah kalau pelajar sibuk nak sukat 30 ml saya kata benda yang tepat uh, benda yang tepat tak nak sukat dengan tepat bila benda yang approximate sibuk nak tukar sukat dengan tepat uh, jadi yang ini betul to dissolve the oxalic acid only so we don't have to measure it accurately 30 ml tu tak perlu measure dengan tepat okay alright good and then stir the solute until it dissolve okay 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 so this is the technique how to transfer the dissolve uh ozali acid solution into a volumetric flask. Jadi volumetric flask yang pensyarah ini guna adalah 250 ml. Because uh, in the procedure stated there 250 ml volumetric flask. Maksudnya kita nak prepare 250 ml solution. Jadi cara kita nak transfer mesti letak uh, filter funnel, corong turas ni. And then mesti ada apa ni namanya glass rod dan kita alirkan Uh, alirkan larutan itu mengalir pada glass rod supaya dia tak terpecek keluarlah. Okay. And then transfer slowly. Okay. Bila you tengok dia dah transfer tu tak cukup lagi 250 sebab graduated mark dia. Okay. Saya tak boleh nak conteng. Okay, graduated mark dia senggatan tu dekat atas ni. Betul-betul dekat-dekat dengan uh, hujung tu, corong turas. Jadi sekarang bila dia dah pesyarah ni dah transfer semua larutan tu tadi masih tak cukup 250. So what's next? Dia akan tambahkan ataupun bilas. Bilas beaker ni dengan distilled water. Ah, uh, Bilas takut ada yang tak larut lagi kan? Okay, rinse the beaker and pour the distilled water Through the glass rod and filter funnel. Okay. Ha bilas lagi. Okay. Okay. Jadi apa yang awak nampak kat sini dua ratus lima puluh mililiter tu mesti pada senggatan tu dan ikut meniscus level eh meniscus level of water lah. Cuba kat sini solution. Jadi kalau awak tengok Cara tu dia guna dropper bila dah dekat-dekat tu bila dah dekat-dekat ni ah dia guna dropper untuk tambah DC water. Sebab kita mesti prepare dengan tepat. Kalau terlajak daripada segatan volumetric flux tu larutan kita bukan lagi 250. Larutan kita sudah melebihi 250 ml. So nanti bila kita kira dia punya concentration sudah tidak tepat. Okay. Alright. Okay next. Eh. Okay. Okey. Okay, dia tambah lagi sebab tak tepat lagi. Shake tu until uh, the homogeneous solution is obtained. Okay, that itu tadi adalah cara yang betul ya, untuk kita uh, shake. Okey, yang ni nak buat apa? Sekarang rasa-rasanya dia nak buat apa ni? Ni prosedur yang mana ni kelas? Part, part, B ke part C? Hello? Ni part B ke part C ni? Ah, ha, saya dengar suara. Suara siapa tu? di eh, part B lah sebab tadi part A tu nak prepare standard solution kan ah uh, standard solution tu yang dalam volumetric flask sekarang kita nak buat standardization part B tu 0.2 molar sodium hydroxide uh. so this is the correct way to rinse the burette Okay. Uh, tadi saya ada sebut buat empat kali kan. Jadi pesyarah ni baru nak buat gross reading untuk mendapatkan anggaran berapakah volume of sodium hydroxide yang diperlukan. Okay. Pesyarah ni baru nak buat gross reading untuk dapatkan uh, anggaran. Uh, so dia kena buat trial dulu. Maksudnya gross tu trial. Eh? Uh, nak tahu berapa banyak uh, volume of sodium hydroxide yang diperlukan sampai dapat end point. Okay. Okay this is the correct technique to rinse pipet. Okay class, kita prepare 250 ml oxalic acid. Tapi untuk part D, kita tak gunakan kesemua 250. Kita uh, setiap kali trial ataupun uh, reading yang kita nak buat, kita guna 25 ml saja. Jadi nak guna Uh, 25 ml itu perlu disukat dengan tepat by using pipette 25 ml. So ini yang pesarah ni guna adalah pipette uh, pipet 25 ml ya. Yeah. Okay, transfer it into conical flask. Oh, saya punya speaker ni. Okey dah tambah indikator Okey sebelum tu eh Dia tambah apa tadi indikatornya kelas? Apa indikator yang digunakan dalam eksperimen ni? Kalau tengok and dekat manual tu apa? Phenolphthalein Yes good So dalam conical flask kita tadi dia pipette apa? Acid ke base? Sebelum dia buat titration ni kan dia pipette kan? Acid ke base yang dia pipette and transfer into the conical flask? Base. Ha, tengok betul-betul. Si. -betul. Ha, tengok ni. Dia kata apa? Pipet uh, 25 ml of ozalic acid into 250 ml conical flask. Dia gunakan 250 ml conical flask. Tapi dia hanya gunakan pipet 25 ml ozalic acid. Lepas tu, pensyarah tu tambah indikator kan? Yes. Okay, sekejap saya nak cakap pasal indikator tu. Ni okay, sama-sama tengok. Okey, indikator phenolphthalein. Okey. Bila dia tambah phenolphthalein dalam asid, you tengok dia warna apa? Larutan tu. Tadi saya dah sebut. Phenolphthalein dalam asid warna apa? Colorless. Yes, good. Colorless. Ah, so nanti kena tahu kalau kalau colorless perubahan dia mesti jadi pale pink. Alright? Okey, kita sambung. Okay. Pesara tu titrate sedikit demi sedikit and sometimes dia rinse uh, the wall, inner wall of the conical flask. Sebab mungkin ada uh, sodium hydroxide yang dalam kita punya biuret tu tak jatuh betul-betul dalam asid. Mungkin melekat dekat inner wall. Uh, so bila bila kita punya base tu keluar daripada biuret, volume itu telah dikira ya. So tapi kalau tak masuk dalam asid, maksudnya sekarang dia akan ada error. Ah uh, so kita kena rinse. Maksudnya dia tak masuk betul-betul dekat asid tu. So that's why kita akan rinse dengan distilled water supaya uh, acid asid uh, sorry, base yang terkena pada inner wall tu akan bertindak balas dengan asid kat dalam. Dan addition of distilled water ini tidak akan mengganggu ah uh, concentration ataupun mode of asid tu nanti. Okey. Ah uh, dia bilas. Sekarang pesalah tu rinse. and continue titrating. Okay, sekejap. Okay, sekarang ni, uh, apa? bila awak nampak, nanti awak tengok baliklah video tu, endpoint yang bagus akan mempengaruhi ketepatan result kita. Jadi warna yang setepat-tepatnya adalah pale pink. Dulu kat sekolah kita mungkin dapatkan warna raibina color tu lah. Ha, jadi uh, bila dah dekat-dekat dengan pale pink tu, kita kena berhati-hati sebenarnya. ya. Eh. Ha, dan bilakah dikatakan kita kena stop titration? Bila warna pale pink ini, ini kekal dalam masa 30 saat, dia tak hilang. Maksudnya kita dah boleh stop the titration. So that is the end point. Bila indikator berubah warna from colorless jadi pale pink, itulah end point. Okay? ah. And now we have to record the final reading. Okay, kelas. Ada berapa? How many conical flasks? Yang you nampak dekat screen? Empat. Yes, empat termasuk gross reading Gross reading kita tak kira, tak guna dalam pengguna, uh, pengiraan data nanti Gross tu hanya trial sahaja uh, Yang kita akan guna adalah from first reading until third reading Okay, uh, gross reading tu sebenarnya untuk kita buat anggaran Tapi kalau awak tengok dalam video ni Gross reading nampaklah macam pale pink tu macam ada pink Tapi yang first, second, third tu macam tak nampak Sebenarnya bukan tak nampak kan Dia very very pale, sangat pale uh, Antara pink tak pink sebenarnya Okay, ah, itu lagi tepat. Okay, settle for part A. So this is part C. Okey, part C dalam conical flask adalah HCl. Jadi kita kena pipette dengan tepat 25 ml HCl ikut prosedur. Okey, sama macam tadi. Tekniknya sama macam tadi. Okay, ha, you nampak lah ada nampak pel-pel tu. Okay. okay. tengok kat sini ya. Eh. Buret reading direkodkan two decimal places. Okay, ha, uh, mesti two decimal places kat sini. Uh, jadi you nampak bacaan pesyarah ni uh, decimal places ni two decimal places. Okay, baik. Video ni memang lama lah eh. Tapi saya terpaksa tunjuk. Okey, jadinya sekarang kelas. Okey, kejap saya dah stop sharing. Eh, mana? Uh, kejap. Oh, mate ni saya. Okey, saya dah stop sharing kan? Uh, sekarang kita terus pergi kepada yang inilah. Screen. Uh, PowerPoint saya. Sebenarnya saya macam rasa tak best ni. Buat eksperimen yang sepatutnya kena buat secara... Uh, reality je kita guna alat ladas terpaksa guna macam ni kan tapi tak apalah dah itu yang ni okey so aa uh, kita nak discuss sekarang konsep-konsep yang perlu pelajar tahu dalam uh, eksperimen dua so apa yang kita nak discuss ni adalah soalan pre-lab okey jadinya kelas Okay, kita lihat soalan pertama. Saya tak buat animation ya. Uh, ha, tak sempat nak buat animation. Okay, so bila define molarity, sebab kita nak calculate the concentration in molarity, sepatutnya yang ini dah tak ada masalah. This is the answer. Number of moles of solute dissolved in one liter of solution. Ataupun per liter of solution pun betul juga. Okay. What is standard solution ataupun bahasa Melayu standard uh, standard solution tu larutan piawai. Okay. So, this are the answer. A solution of accurately or precisely known concentration of an element or a substance. As it is lah. Okay. Ha, nanti siapa nak ulang balik tu boleh tengok recorded mid. And what uh, what is the purpose? What is the use of standard solution? It is used to determine the concentration which is in molarity of other substances. Ataupun other solution. Ini pun saya dah jelaskan. Okay. End point. Bila sebut end point je, mesti ingat. End point, indicator mesti berubah warna. So, the point at which the indicator change color. Okay. And what is equivalence point? The point at which the exact reaction occurs between two reactant. Dalam kes ni apa? Acid and base. Accordingly, according to stoichiometry. Maksudnya, uh, point di mana mole of acid dengan mole of base yang bertindak balas tu, equivalent secara stoichiometri. Okey? Baiklah kelas. Okey, sejak saya tengok ni apa? Uh, telegram pelajar. Okey. Ada soalan dekat sini? Ada soalan? Tak ada. Okay, tak ada kita teruskan. Okay, uh, step three precaution that must be taken during titration to ensure the accuracy of the result. State a reason for each precaution Precaution ini adalah langkah berjaga-jaga Di mana kita nak dapatkan uh, Result yang tepat dalam titration Okay uh, Hakikatnya sukar bagi saya nak bercakap benda ni Tanpa kita buat eksperimen eh Memang susah dan rasa tak puas sebenarnya Tapi terpaksa cakap jugalah kan Okay firstly Okay boleh snap ke boleh uh, Apa screenshot ke apa uh, To ensure the accuracy of Buret reading untuk memastikan Ketepatan bacaan buret Okay. Uh, kita kena pastikan take the bottom of the meniscus that aligns with the calibration marks. Okay. Burette reading ni kan. Burette reading ni. Burette. Kita baca plus minus 0.05. Okay. Mili liter. Jadi kalau kita baca pada burette tu ataupun kita rekodkan bacaan tu 20 mililiter. Salah ya. Daripada buret Ini saya bercakap pasal buret reading Dia masih 20.00 milliliter Itu cara kita tulis uh, Reading buret Okey Dia hanya boleh pergi Contoh eh 20.10 ml Dan dia boleh pergi sampai 20.15 ml lah Kalau saya punya bacaan macam ni Tak wujud 20.11 20.12 Tak wujud Untuk buret Ah uh, sebab sini plus minus 0.05 mililiter. Ah uh, jadi uh, merekodkan data tu mesti betul. Right? Okay, take the bottom of the meniscus that aligns with the calibration mark at eye level as the reading. Okay, saya tunjuk kat sini. Ini gambaran uh, buret. Okay. Jadi, ini adalah meniscus level. Okay, ha, ah, ini meniscus level. Ramai pelajar masa buat eksperimen yang sebenar pun sampai ke semester 2 dia tak boleh menguasai. Okay, kalau you tengok kat sini, okay, dia ada, uh, you tengok eh, daripada 24 ke 25. Dia mesti ada uh, 1, okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, ah, daripada 24 sampai 25 tu ada 10 senggatan. Jadi, kalau saya tengok kat sini, bila saya nak rekodkan bacaan, mata kita kena berada dekat sini lah Haa ni mata kita Haa mata kita mesti betul-betul align dengan meniscus level So kalau tengok kat sini 20.10, 20.20, 20 30.30 .20. Bacaan yang saya dapat adalah 20.20 mili .20, Sorry 24 eh Okay, 24.20 mililiter Haa 24 kat atas, ke bawah tu 25 jadi kalau pelajar tu baca 24.11 ke 24.12 ke memang tak boleh lah sebab a uh, plus minus kosong 0.05. Ah uh, okey. Jadi kalau nak baca kita tengok meniscus level kat situ. Okey, itu yang pertama ni. Take the to ensure the accuracy of the burette reading, take the bottom of the meniscus that aligned ataupun dalam erti kata paling mudah bila kita nak baca mata kita tu mesti separas dengan a uh, apa tadi namanya? meniscus level of the solution. Ah uh, wallet ada wallet? Oh wallet. Eh siap je. Ah. Uh, ah uh, Ashraf pernah buat tak eksperimen ni kan? Oh Ashraf. Pernah, pernah, pernah. Ah. Uh, tahu ke kan baca meniscus level tu? Ah, tahu. Okay. Okay, seterusnya so, ensure there are no air bubbles in the tip of in the burette tip. This is because the presence of air bubbles will affect the volume of titrant. Okay, titrant ni yang dalam buret eh, in buret. Use in the titration. Okay, contoh, saya tunjuk gambar ini. Ah, ini gambaran ada air bubble dekat tip of the buret. Ni ada air bubble. Jadi, bila ada air bubble ini, ini akan menyebabkan bacaan buret reading kita tu, buret reading tu tak tepat. So, sebelum kita buat eksperimen, kita kena pastikan there is no air bubble at the tip of the buret. We have to remove, mesti remove air bubble ini. Okay, mesti remove air bubble ini. Nanti saya tunjuk sekejap lagi macam mana nak remove. Okay, sebab kalau kita tak remove, kita punya reading tak tepat. Okay, alright. Okay, next. Upon reaching the end point, titrate slowly until a pale pink, a pale pink. Kalau persist for more than 30 second. Uh, macam tadilah saya dah tunjuk dalam video tu kan bila dah dekat-dekat dengan end point indicator tu kejap pink tapi hilang, kejap pink tapi hilang. Uh, so kita kena titrate slowly sampailah pale pink itu persist ataupun kekal for more than 30 second. Kalau dah kekal for more than 30 second maksudnya itulah end point and we can stop the titration. Okay, jadinya sekarang saya tunjuklah dah alang-alang ni saya tunjuk sebelum kita buat pengiraan. Last part kita buat calculation ya. Okay. Sekejap. Uh, meet, meet, meet. Okay, stop presenting. Uh, okay, show attack. How to handle a burette. Okay, ni satu cara lagi. Eh, satu video saya nak share. Eh? Okay. Sabar, sabar. Oh, saya kena ni patah balik. Ah, okay. Ni macam mana kita nak uh, handle burette eh? First, kita kena bersihkan. How to clean the burette is like this. First, bersihkan guna deionized water. first uh, rinse with distilled water next rinse the burette with the solution that we are going to use uh, yang langkah kedua kita bilas dengan larutan yang kita nak gunakan contoh kat sini larutan ni berwarna biru lah supaya pelajar nampak beza eh ok bila nak rinse kita letak sikit je larutan dalam burette tak perlu letak penuh Okay, discard the solution through the tip. Okay, sekarang nak isi how to fill the burette with the solution. Okey. Ah, kalau awak tengok kat sini, uh, dekat tip of the burette ini there is air bubble. Sepatutnya dekat tip of the burette ini mesti dipenuhi dengan larutan. So macam mana kita nak remove air bubble ini? Ah this is the way how to remove the air bubble from the tip of the burette. Ah buka laju-laju sampai uh, tip of the buret tu penuh, jangan risau dengan initial reading. Nanti kita set balik. Okay. Uh, itu sahaja yang saya nak share. Alright. Okay. Jadinya barulah kita sambung dengan yang seterusnya. Last part ni tak silap saya. Okay. Sekejap eh kelas. Memang terpaksa share screen, share tab. Uh, macam ni lah. Okay. Okay. Okey, sekarang saya nak masing-masing ready dengan soalan pre-lab. Uh, dah buat ke, tak buat ke, uh, saya positif sajalah awak buat. Okey, briefly describe how the how to prepare 250ml standard solution of hydrated oxalic acid with concentration of 0.25 molar. Okey, sekarang macam mana dia kata briefly describe how to prepare 250ml ah uh, oxalic acid solution Berapa dia punya molariti? 0.25 Molar. Okey. Kalau kita nak prepare nak prepare larutan ini, kalau you tengok video tadi first kita kena tahu mass of hydrated ozadic acid tu yang kita nak timbang. Ah, ha, sebab kita tahu molariti mestilah sama dengan mol bahagi volume glass. Ah, ha, volume kita dah tahu sekarang. Berapa volume dia? 250 ml. Molariti kita dah tahu 0.25 ml. So, how many moles of hydrated oxalic acid must be dissolved? Moles itu datang daripada mass. Jadi, sekarang kita kena cari dulu dia punya mole baru boleh cari mass. Okay, so please uh, look at your answer. Sepatutnya kita cari dulu mole of oxalic acid. Okay, mole of oxalic acid. Okay, kita boleh guna mv divide by 1000. Okay, molarity is 0.25. Okay times 250 ml divide by 1000. Okey, dapat berapa kelas? Lama terpanjang pula potong. Ha, dapat berapa? Mol, how many moles? Nah, ha, dah tekan calculator. How many moles? Zero point zero six two five mole. 0.0625 mol ataupun kalau kita guna standard form boleh 6.25 times 10 to the power of negative 2 mol. Oxalic acid must be dissolved. Okay, tapi bila kita nak buat larutan ni tadi, bila you dah tengok video tu, kita kena uh, weigh the mass of hydrated oxalic acid. So now, uh, what is the mass of hydrated oxalic acid? Okay, so we have the mole. We can uh, convert it to mass. Jadi, you tengok you punya jawapan supposed to be 6.25 times 10 to the power of negative 2 moles. Okay, times its molar mass, tak silap saya, lebih kurang 126 2, gram per mole. Okay, so how many grams uh, must be weight? Ataupun kita kena timah berapa? Ah. Ha. Seven point? Tujuh point lapan tujuh lima. Yes, seven point eight seven five gram. Ah, uh, lebih kurang inilah. of Hydrated ozolic acid yang kita kena timbang dengan tepat. Accurately kita kena timbang dengan tepat. Okay. Jadi ini idea-nya, kita kena uh, weigh accurately 7.8750 gram hydrated ozalic acid and then add some distilled water, dissolvekan dia, lepas tu kita akan transfer ke uh, vo, uh, sorry volumetric flask. Ha, ini gambaran dia. Okay, this is uh, gambaran dia. Sekejap eh. Tak bertukar, lambat lagi. Okay, uh, ini tadi kita mesti timbang dengan tepat. Okay, kenapa saya letak 7.8750? Sebab analytical balance kita tu four decimal places. Okey, lepas tu you akan tambahkan distilled water. Kalau kita ikut prosedur tadi, lebih kurang how many ml nak dissolvekan dia? Ya? Lebih kurang 30 ml. Okey. So this one kita transfer the dissolve ozalic acid tadi through a uh, into the conical sorry, volumetric flask. Okay, lepas tu kita rinse lagi beaker, rinse kita punya filter funnel, nak okay, guna distilled water, mesti guna distilled water. And then senggatannya 250 tu dekat sini eh. Ha, jadi bila dah dekat-dekat tu kita kena gunakan dropper supaya tak terlajak. Kalau terlajak larutan tu tak tepat lagi 250. So now bila kita kira uh, berapa berapakah concentrationnya adalah mol bahagi uh, dengan volume Uh, dia punya concentration adalah 0.25 molar. Ini tak nampak ni kat bawah tu. Uh, ni dah diberikan dalam soalan. So, basically idenya macam tu. Okay, jadi kalau you tengok apa kita nak tulis first step. Okay, saya tulis roughly je lah eh. Okay, weigh. Okay. Accurately. Accurately. Okay, 7.8750 gram hydrated oxalic acid. Okay, ozalic acid. Okay, yang kedua nak buat apa? Katakanlah add. Procedure kan? Add approximately. Tak nak salin sekarang pun tak apa. Nanti boleh tengok record admit. Approximately 30 ml distilled water. Distilled water. Ejaannya pastan eh, distilled tu. Okay, to what? To dissolve. Okay, to dissolve the oxalic acid. Okey. Baiklah. Kemudian, lepas kita dah dissolve kan kita buat apa kelas? Transfer. Okey, transfer the solution. Okey. Transfer the solution into 250ml volumetric flask. Saya buat short form je eh. Volumetric flask. Okey. Rinse. Okey the beaker, rinse the beaker and pour the content into the flask. Okay. Lepas tu buat apa? Add lagi. Add distilled water up to the up to the calibration atau calibrated uh, mark of the volumetric flask. Okay, pun saya buat short form je. Okay, last sekali stopper, tutup dengan stopper and shake. Okay, and shake until a homogeneous solution is obtained. Okay, basically idea je macam tu. Walaupun kita tak buat, kita kena menjiwai lah eksperimen tersebut. Okay, so sepatutnya boleh relate dengan video tadi. Okay, jadinya sekarang ini dah settle. Okay, how to determine the end point of the titration? Tadi macam mana kita nak katakan okay kita dah mencapai end point. Apa dia benda yang kita kena pastikan kelas? Dia berubah colour jadi pelping dan tetap sehingga terpaksa. Yes. The tu apa eh nak kata? The end point is rich. Okay. Yeah, good good. Siapa tadi tu? Siti nur Amira. The end point is rich when The pale pink. Pale pink color. Appear. Appear and persist. Persist tu maksudnya tetap eh. Persist. Sekejap saya pun ni apa selambat. Uh, four more. than 30 second. Barulah kita boleh stop dia titration. Okay, jadinya sekarang kita nak pergi the last part analysis data. Ini adalah sama macam apa yang you akan buat minggu depan. Data-data tu kita dah buat apa. Okay, so we have a problem here. A titration of 25.00 ml of an X molar hydrochloric acid solution with 0.5 molar sodium hydroxide starts at a burette reading for sodium hydroxide of 0.20 ml. The burette reading of the endpoint is reached 24.10 mol ah, sorry milliliter. Jadi saya nak tanya daripada statement ini siapa dalam burette siapa dalam conical flask. Ini katalah burette. Eh sengit pula. Ah siapa dalam burette siapa dalam conical flask? Any idea? Cuba tengok ayat ni. Asid hydrochloric yeah. dalam buret. Hydrochloric acid in the buret. Are you sure, Lily? Eh, no. Ha, tengok I'm ayat. Asid hydroxide. So, dia hydroxide is placed in the buret, right? Okay. With the concentration 0.15 molar. And the hydrochloric acid is placed in the uh, conical flask we don't know the concentration x molar here but we know the volume of hydrochloric acid which is placed in the uh, conical flask okey jadi dalam dalam statement ke atas tu dia bagi bagi tahu pelajar uh, start as a starts at a burette reading for sodium hydroxide is 0.20 ml sangat jelas initial reading maksudnya sebelum kita start titration initial reading okey sorry saya nak guna warna lain nanti kan tak nampak Okay. Initial reading sodium hydroxide adalah 0.20 ml. Final reading maksudnya apa maksud final reading? Okay, sebelum kita buat titration, bacaan awal buret ini 0.20. So bila kita dispense, kita buka uh, apa ni? Stopcock buret tu, larutan akan keluar. Titration pun kita lakukan. Sampailah pelping uh, kita dapat end point. Bila dapat end point, kita akan stop titration. Jadi bila kita stop titration ketika itu larutan itu sudah berkurang ke bawah ni. Okey, contoh dia dah pergi kat sini. Ah, jadi iaitu adalah final reading. Berapa final reading dia? Uh, 24.10 ml. Jadi daripada dua data ini, kita boleh tahu volume of sodium hydroxide dispense yang dikeluarkan. Macam mana nak tolak? Rasa-rasanya macam mana kelas? Ah sebab dia tanya ni, what was the volume of sodium hydroxide dispense? Daripada data reading tu macam mana kita nak dapatkan soalan satu tu jawapan dia? Any idea? Final, yes ID? Final? Tolak. Tolak, Uh, final reading minus initial reading. Yes, good. Okay, so the first question, uh, what was the volume adalah uh, final reading. Kena buat betul-betul eh. Okay, minus initial reading. Okay, jadi final reading is 24.10 milliliter. Okay minus 0.20 ml. Jaga decimal places sebab ini daripada buret. Okay, suppose you akan dapat sepatutnya 23.90 ml. So, berapa banyak yang dikeluarkan daripada buret tu tadi? Banyak ini. Mana dapat? Dia bagi maklumat initial and final reading. Okay. So 23.90 ml ini bersamaan dengan how many moles of sodium hydroxide dispense. Aa, kita kena cari mol pula. Ah ha, jadi sekarang nombor tu kalau you tengok untuk hidro sorry untuk sodium hydroxide kita tahu dia punya molarity which is 0.15 molar. The volume of sodium hydroxide dispense kita dah kira which is 23.90 milliliter. So ini bersamaan dengan how many moles? Ah, macam mana nak kira mole dengan data concentration and volume ni kelas? Any idea? MV over 1000. Yes, good. MV divide by over 1000. Okay, masukkan nilai kat sini. You tulis sendiri. Okay, berapa you dapat? Kalau belum buat, tekan calculator sekarang. 3.58. 3.585 darab 10 kuasa negatif 3. Okay good. 3.585 times 10 to the power of negative 3 mole. Ah, ha, nampak? Okay. Next, the question asks you, write the balanced chemical equation for the neutralization. Okay, kalau kita tengok pada ayat, reaction dalam urate ni tadi, antara, uh, sorry, titration ni antara apa dengan apa kelas? Sodium hydroxide and hydrochloric acid. Okay, yes. So, when acid hydrochloric acid okay aqueous saya tunjukkan face react with sodium hydroxide also aqueous larutan berair okay so tindak balas asid dengan base kita akan dapat salt and water so we get sodium chloride aqueous tak muat plus water water face dia adalah liquid ah ha, jadi this is the answer madam oh okay, yes kalau tak tulis face dia salah ke Betul, cuba saya kata tadi ni saya nak ajar ni Kena tahulah sekarang kan ah, So inilah salah satu cara nak gain knowledge ah, Bila saya tunjuk ni, you akan tahu ah, So boleh diterima Bila you tak telah face tu, ah, boleh diterima Eh, Tapi nanti kena tambah ilmulah Larutan oh. berair, aqueous solution, mesti aqueous Okay, next uh, Number 4 Okay Calculate the number of moles of hydrochloric acid present in the acid solution Okay, sekarang ni tadi kalau kita tengok pada segmen dalam soalan hydrochloric acid kita letakkan dalam conical flask okey ini hcl x molar tapi saya tahu dia punya 20, uh, berapa volume dia 25 ml soalan tanya number of moles of hydrochloric acid present in the acid solution so kita memang tak boleh kira direct tapi kita boleh kira melalui data uh, apa tadi tu titration. Uh, dan kita akan relate pula dengan dia punya stoichiometry. Okay, so now refer to the refer to sodium hydroxide. Okay, maklumat sodium hydroxide tadi uh, molariti kita ada 0.15 molar. Volume tadi kita dah kira 23.95. Okay, 23.9 23.95 sorry 23 kosong. Okey, 23.90, 0.15 li, ini kita dah kira bersamaan dengan 3.585. Okey, darab 10 negatif 3 mol yang kita baru kira dalam soalan number 2. So bila kita tahu mole of sodium hydroxide secara stoichiometrinya kita boleh kiralah mole asid. Ah uh, guna apa? Stoichiometri. From the equation Mol siapa yang kita tahu? Mol sodium hydroxide. One mol sodium hydroxide. Okay, reacts ataupun needs one mol hydrochloric acid. Thus, kalau saya ada 3.585 times 10 to the power of negative 3 mol sodium hydroxide. Okay, I will need, I need 3.585 Times 10 to the power of negative 3 mol HCl. So, yang saya nak tengok, yang saya nak jawab soalan adalah ini. Ah, nampak stoichiometry. Okay. Ah, tak ingat equation. Sebenarnya, satu satu cara lagi guna formula tau. Pena, ah, formula apa rasa-rasanya? Awak pernah guna ni dulu. Rasa-rasa formula apa? Hmm, tapi sebab dia nak cari mol, sebenarnya ada satu formula. Ha ah. ah, Ha apa suci Dah on mic tu M1V1 sama dengan M2V2 tu M1V1 M2V2 adalah untuk dilution Sekarang kita tak buat dilution kita buat titration Ada satu formula untuk titration sebenarnya Ha ah. Dia mirip-mirip tadi tu lah tapi lain Ada pernah ingat tak MAVA -A. Yes Fathira good MA UV P A over M B M B B B. Pasu? Equals A, A per B, B, B kan? B. Ha. You nampak kat sini molarity times volume adalah mol. Molarity darab volume ni bersamaan dengan mol. Ah, ha. jadi untuk asid sebenarnya kita boleh jawab juga dia punya soalan ni guna formula ini maksudnya kita kita memang tak akan kita bukan nak cari molariti dalam soalan nombor 4 ni bukan nak cari volume kita nak cari ni ah ha, jadi untuk base kita dah ada molariti dengan volume ini datang daripada mana kelas A per B tu A asid B base ha, datang daripada mana A per B ni stoichiometrical coefficient ini kan satu mol ini kan satu mol Ah, Jadi boleh guna Tapi bila pelajar tak ingat formula ni Dia memang pening lah Sebenarnya, sebenarnya ah, semalam ada pelajar yang tanya Bila masa nak guna stoichiometri Inilah ketikanya Sebenarnya everything adalah stoichiometri ah, So dua cara Okay lepas tu kita pergi pada last question Okay ah. Last question determine the value of X X tu apa? Kalau tengok gambar saya lukis ni X tu apa? Ni ni Apa yang kita nak kira ni? Molarity. Yes, molarity of the hydrochloric acid. We know that basically molarity of hydrochloric acid is a mole of HCl okay, divided by volume of uh, solution. Kan? secara asasnya. Tapi untuk kes ini, ini tadi kita dah kira 3.585 times 10 to the power of negative 3 mole. Okay. Jadi volume of solution yang kita gunakan you tengok dalam statement. Berapa kita guna volume asid? Tengok kat sini. Dalam soalan awak tu. Berapa kita guna vol, ah, sorry, berapa volume asid yang kita gunakan? Dia ada mention dalam soalan. 25. Yes, good. 25.00 mili liter. So you gantikanlah kat sini, gantikan eh. Tunjukkan penggantian. Okay, dapat berapa molar? Ah, ha, tekan calculator dapat berapa molar? Ini kena tukar kepada liter. Ah, ha, jangan lupa tukar pada liter. Okey, dapat berapa kelas? 0.1434. Okey, yes, good. Around 0.1434 molar ataupun mol per liter. Okey? Baiklah. Jadinya uh, eksperimen ini adalah satu eksperimen yang uh, sebenarnya bila kita buat dalam kelas, dalam amali, dalam lab, pelajar tak boleh rehat. Uh, sebab ada tiga part dan mereka kena kena buat uh, titration tu plus minus lapan kali lah part B, part C kan. Uh, so biasanya pelajar tak dapat berehat. Tak seperti tak seperti baca eksperimen satu hari tu. Okay. Baiklah kelas. Okay saya endkan slideshow ini. Okay. Uh, siapa yang tak dapat masuk tadi disebabkan masalah uh, line semua tu saya tak kisahlah. Nanti tengoklah apa uh, uh, meet kan. Okay. So saya akan send soalan Google Form ke dalam grup telegram eh. Saya tak masukkan dalam uh, apa tu? Dalam Google Classroom. Sekejap-sekejap saya send dulu nanti saya lupa. Uh, okay forward. Nanti jawab. Uh, nak hantar ke mana ni? Kuliah lima. Kuliah 5, okey. Okey, lepas tu ada beberapa perkara saya nak highlight sebelum pelajar lupa. Okey, uh, esok pukul 10 pagi, uh, standby dekat handphone ataupun you punya laptop uh, untuk kita buat topical test uh, dalam bentuk Google Form. Tapi bila soalan-soalan yang melibatkan pengiraan, saya nak pelajar kena standby dengan kertas sebab you memang kena buat pengiraan tu atas kertas dulu gunakan kereta baru boleh pilih jawapan. Tak payah submit jalan kerja eh. Just jawab pada Google Form. Okay dan saya akan pantau selepas satu jam tempoh menjawab tu satu jam. Siapa yang tak jawab dan markah itu akan direkodkan. Okay itu untuk topical test tomorrow. So please alert pukul 10 pagi esok ya. Memang kebiasaannya kita akan buat pada hujung minggu. Sebab tak nak kacau waktu kelas macam ni. Okay kemudian minggu hadapan kelas macam biasa. Kelas kuliah chapter 2 sambungan. Lepas tu tutorial. Jadi untuk tutorial contoh-contoh pengiraan tu awak boleh tengok dalam nota kuliah dan video-video saya sebelum ni lah. Macam mana nak kira energy dan sebagainya. Okay any question kelas? Sorry ambil masa sangat lama. Okay ada soalan? Okey tak ada. Okey, baik kalau tak ada kita uh, tambahkan kelas. Ah uh, dan satu lagi kerja yang kena submit kat GC kan hari Jumaat, betul tak? Betul. No. Ah kena submit. Ah jangan okay. lupa. Ah, itu adalah satu cara awak nak jawab soalan stoichiometry. Okey, so kalau tak ada kita jumpa lagi esok waktu topical test and don't forget to fill in the attendance. Saya dah tulis dekat checkbox. Okey, class thank you. Madam. Yes. Ah. Topik kertas besok, topik 1 ke topik 1 dengan 2? Eh, topik 1. UPS yang topik 1 and 2. Besok topik kertas chapter 1. Okay. Ah, okay. Ah, belum belajar lagi chapter 2 tu buat tutorial. Boleh jawab ke? Ha, kalau boleh jawab, baguslah. Okay, okay. Siapa tadi? Siti Merwati yang angkat tangan ke? Bye. Ah, okay lah. Tak ada apa-apa. Kita boleh left. Okay, class. Thank you. Madam. Thank you, Adam. Madam. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Siapa? Pre-lab tu hari ni eh? Apa? Tak, pre-lab tak payah submit yang tu. Uh, saya, uh, tapi you dah buat kan? Uh, yang penting saya nak tengok yang Google Form tu. Dengan uh, ni, klik uh, apa tu? Klik apa biasa je? Mark S. Dan. Mark S. Dan. Ah, Mark S. Dan ah, lupa. Right. Ah, bukan, right. bukan Mark Adam lah. Eh. Ya. Mark S. Dan. Okay? Yang yang you buat ni, yang dekat kertas tu ataupun dekat test pad tak payah submit. Faham tak kelas? Faham. Um. Faham, madam. Ah. Okay, okay, good. Thank you. Alright, bye. bye. Thank, you. thank you, madam. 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 Okay, bye-bye. Okay, thank okay. you, madam. Okay. madam. Alright.